Kalau kau nak ikan, kita masak apa? Masak daging harimau nangis. Kita masak, kita makan. Kita dengan sos Thailand. Sos bawang putih Thailand. Yang terbaik lah. Semua pun boleh. So, kalau kata rasa nak macam ni, malah nak bawa barang-barang ni, boleh ke kami airpolo.com. Kami akan layani permintaan anda jika anda ingin booking. Okey. Sekarang berada di atas Sungai Pisang. Ini masak. Daripada sini kita nampak lah. Memang best kita. Air pun tak dalam, budak-budak pun aman. Go! Bisa di sini. Ini harga.